生。啊，生理也是烦恼啊。六百可以过。Tapi sendat di sana tu istana ini macam mana? Macam mana? Sebab tu kita connect sen end pole tu. Kalau kita jalan, ya sah. Tapi kau hendak kita pikir tu. Apa boleh ibu tu? Kalau pensel tu dah. Ni maksimal tu pasti mahal tu lima ribu. Kalau tu istana kita kerja tu pasti mahal. Ma ei saa ikka, kus ma ei saa. Kui ta keerab rohkem, siis ta on küljega kummaline.